Assalamualaikum, saya Rosnadia Abdul Rahim. Saya dari Batu Sembilan Ceras. Okey, hari ini saya datang untuk appointment anak. Ini dah kali keempat. So far alhamdulillah, selepas hadir ke Sonotron, anak saya lebih selesa tidur malam. Ya, okey. Lebih selesa tidur malam, kahak dia berkurangan. Sebab dia ni memang tak pandai nak buang kahak. So kena cari alternatif lain untuk bantu dia buang kahak. So Sonotron banyak membantu saya lah. Okey, itu je. Bye.